laporan daripada Bologna Children Book Fair. Salah satu cara untuk memperluaskan IP sesebuah buku adalah dengan memperkembangkan karakter dan juga jalan ceritanya kepada sesuatu yang boleh ditukar kepada dalam bentuk animasi, merchandising dan sebagainya. Di Bologna Children Book Fair kali ini, pihak penganjur telah menganjurkan award terhadap bakal-bakal lisen yang berpotensi tinggi di kalangan para peserta. Dan banyak buku-buku telah dicadangkan untuk dijadikan bahan-bahan merchandising. Dan beberapa award telah diberi kepada kategori preschool, kanak-kanak, remaja, dewasa dan juga special award terhadap produk-produk yang berpotensi tinggi. Jika kita lihat, kebanyakan produk itu berasal daripada buku yang ditukar kepada bahan-bahan yang boleh dijual dalam bentuk yang lain di pasaraya ataupun kepada peminat-peminat kotak itu sendiri. Bagi sesetengah watak itu, merchandising adalah lebih bernilai tinggi daripada buku itu sendiri. Jadi idea-idea sebegini diharapkan agar dapat dipelajari oleh penerbit-penerbit kita untuk memperkembangkan watak-watak dan jalan cerita buku-buku mereka kepada bahan-bahan merchandising yang menguntungkan berbanding dengan penjualan buku fizikal semata-mata. Saya Hasri Hassan melaporkan daripada Bologna, Itali. Terima kasih.